semalam silap satu je kalau pasal konsep butter fingers tu. Kalau aku jual ubat gout, ubat minyak panas, ubat minyak gamat ke apa, confirm laku. Sebab situ ramai orang tua, 30, 40. Hey. Kau tahu lah orang tua kan, pergi gig macam mana, mosh pit lah apa semua. Lepas tu, oh sakit pinggang, esok mengadu sakit. Patut aku jual lah. Walau rugi. Oh, aku hari ni sebab sakit dah sakit pinggang, sakit apa. Lepas tu, gosok gigi. Dah gosok gigi, lupa nak pasang pelik gigi. Itulah. Terus sampai terlupa nak pasang gigi. Aku dah naik Grab, baru aku macam, asal apa yang tak ada ni? Oh, tak ada gigi. Oh, sorry. Cut. Aku rasa macam okey lah. Aku rasa benda tu benda nostalgia. So zaman aku sekolah dengar lagu Butter Fingers. So bila dapat tengok Hamad blog Tandak dengan Kalai dekat perform dekat ni, rasa nak jadi remaja balik lah. Tahu tak beratur daripada Stadium Melawati tu okay lah, nak bagi tiket tu kan. Batu masuk tu dan sampai ke Aeon Salam jauh jugalah, dalam ada kaklah melingkar jugalah dia punya beratur panjang tu, sampai level macam tu sekali dia punya ni, dan orang teruja nak tengok ni. Ada yang sampai cakap dari Kedah kan, dari Johor, dari Kelantan. Rata-rata ya, berusia 30 ke atas lah. 30 ke 30 dan 40 lah. Banyak macam reunion sekolah lah rasanya dari masa konsert Butter Fingers tu. Mesti jumpa kawan. Semua. Macam reunion sekolah lah. Masalah sikit lah masa konsert tu. Pertama, ialah obvious sekali masa basis tu. Basis dia kadak basis dia kena asma. So tengah main-main ni dia kena asma. So kena asma tu bila time tu dia tercau ke? Dia terus dia mula duduk tu, lepas tu kali kedua dia boleh ingat dah boleh lah. Lepas tu lagi sekali dia kena sampai dah masuk ambulans semua, so macam ni serius ni. So lepas tu Emmet lah, apa Emmet dengan Lock lah yang main gitar dengan nyanyi. So sempat berapa lagu full line up? Full line up sempat seluruh album Transcendence. Lepas tu ada few songs lah like, macam Girl Friday, Ruined by the Selling Out kan. Lepas tu dalam 9 lagu kot rasanya. Tak ada basis. Paling aku suka semalam, to be honest, aku suka lagu Girl Friday. Lepas tu, Ruined by the Selling Out. Lepas tu, of course lah kalau orang kata kalau macam semua lagu The Chemistry kan, ramai orang bersorak. Chemistry Between Us. Lepas tu, lagu Chrome dan Royal Jelly lah. Because dia drop lepas kadak kena asma lah. So bila dah kena asma tu, dia dah jadi, orang semua mood dah jadi slow down. Sebab dah tak ada basis kan. Sepatutnya untuk saya lah kan, pandangan saya sepatutnya ada backup. At least kalau ada backup, sesuai basis kan. So tak adalah orang rasa macam alamak kan.
Tapi kita faham kadak tak boleh main, tapi at least ada backup lah. Itu je. Bass memang paling penting lah sebenarnya. Ramai yang orang melihat bass ni tak penting sebab, tapi sebenarnya bass sangat penting dalam muzik lah. Sebab kalau tak ada bass, dia tak ada rhythm yang kata sedap lah. Kita sebenarnya berada dekat dalam Stadium Melawati semalam for sake of nostalgia. When we think about it, sebenarnya alah, kita semua tak kisah pun yang apa kelemahan dan kesilapan tu. Kita bukannya nak orang kata apa, nak perfect sangat, but just yalah, at least kalau ada backup basis tu, at least kita rasa macam okey lah. Sebab orang bayar RM160, RM270, RM300.50. So this crowd yang datang ni bukannya calang-calang lah. Daripada Kedah, datang daripada Kelantan, datang daripada Johor, semata-mata nak tengok Butterfingers. So kalau macam kejadian semalam tak ada backup, orang kata lama ralat lah sikit. Tapi sebab kata dalam lagu Butterfingers lah, ralat itu normal. Penutup okey lah, tapi kita nak berterima kasih lah kat Lok dengan Kalai pemain drama, sebab diorang appreciate, diorang on call lah, diorang macam mengucapkan terima kasih dekat fans yang datang, yang setia bersama Butterfinger sejak 96 lagi. Ada yang follow sejak 96 lagi. Macam saya daripada zaman sekolah je. Zaman darjah 6, form 1 kan. Zaman tu lagi kita dah minat Butterfinger. So rata-rata kawan-kawan kita semua memang orang kata support Butterfinger daripada dulu lagi. So kita appreciate lah sangat kan, sebab Lock acknowledge kita punya support. Boleh cakap terima kasih kerana menyokong Butterfingers selama dah lebih daripada 20 tahun. Dan ada yang lebih, album Transcendence tu 20 tahun lah, tapi sebelum tu pun dah ada dah kan, kata zaman underground lagi orang kata. So orang dah support Butterfingers ni daripada tahun 96 lagi. So lama lah. Anyway, ni buka tu, baru semangat anak muda. Kalau kau rasa kau grunge, kau kena dapat album tu. Buku ni apa? Buku ni basically pasal kehidupan remaja zaman like underground lah kan. Pergi gig, pergi jamming, and then lepak jumpa member ni. Aku tulis ni masa aku yalah, aku lepak dengan kawan aku. Dan kata, tak ada pun novel tulis pasal budak underground dekat Malaysia. Masa tu lah. Semua tulis cerita cinta je. Kau try lah tulis satu. So, pilih lah. So, bau semangat anak muda. Daripada smell like teen spirit. Kalau minat muzik underground, muzik grunge, rasanya buku ni memang sesuai lah dengan cerita rasa korang. Sebab banyak lah. Dia banyak cerita juga lah. Selain daripada Nirvana, Butterfingers, Soundgarden, Alice in Chains. Kalau kau minat grunge, Pearl Jam kan. Of course lah, kau akan rasa kau akan terhibur lah dengan buku ni.